nak 9 bungkus. Feel good to be back. Ya, ya, ye. Kita hidup masyarakat ni kena saling bantu-membantu. Saya tidak akan menghapuskan masyarakat kita. Sahabat-sahabat mesti diutamakan. Geranas. Selamat datang ke Kampung Pisang. Ini baru ya. Eh, macam mana daripada awal kita tak tahu tempat ni, eh? Inilah baru level kita. Ini bukan anak si Mamat ke? Yalah, kenapa kita nak kena tangkap? Kita jauh daripada masyarakat kot. Tak kira. Tak kuasa mananya 6 jahanam lah kemah. Multiverse tu.